Setakat yang dimaklumkan oleh Seksa Agong pada kami berdua, tidak ada maklum balas untuk beliau tidak hadir. Tetapi maklumat yang kami terima bahawa beliau telah sampai ke PWTC tetapi tidak masuk ke Dewan Merdeka. Itu maklumat yang kami terima. Malam ini adalah merupakan mesyuarat khas Majlis Tertinggi. Lazimnya agenda yang dibincangkan adalah pembentangan persiapan Perhimpunan Agong yang akan biasanya dibentangkan oleh pengurusi tetap dan timbalan pengurusi tetap. Dan selain pada itu ialah taklimat daripada Datuk Seri Hisham yang ditugaskan untuk melakukan penyelarasan terhadap jurucakap-jurucakap pada negeri-negeri. Selain pada itu, saya tidak nampak sebarang agenda lain. Kenapa? You nak apa tindakan dilakukan? Okey, hak you bertanya. Okay. IP ataupun investigation paper telah dipersiapkan oleh ibu pejabat untuk melihat jika ada aspek-aspek yang dikemukakan oleh orang yang berkenaan melanggar perlembagaan parti, peraturan dan tata etika. Saya tidak fikir ianya perlu digopoh-gapahkan dari segi tindakan dan wisdom kebijaksanaan yang ada pada Yang Amat Berhormat Presiden Parti menjadi keutamaan. Dan walau bagaimanapun, kami mendengar suara akar umbi dan mendengar suara para perwakilan, dan kita akan menyerahkan keputusan yang akan dibuat waktu bila sekalipun kepada Yang Amat Berhormat Presiden untuk menentukannya. Bukan kerana kami saya pilih hayat ni ya. Pilih-pilih. Bukan kami mahu supaya tindakan itu dilakukan abruptly, tetapi kami merasakan tentu beberapa perkiraan harus diberikan keutamaan. Mengetahui personaliti Yang Amat Berhormat Presiden Parti, beliau tidak pernah menolak sebarang perbezaan pendapat. Malah, he is very, very, very good listener. He listens to every differences. I reckon if somebody would like to express different opinion, it has to be done in closed door, not using other platform, and don't misinterpret what his stand is, but please appreciate the effort taken by the president of the party and the prime minister. Sambung. Yang penting tadi apa yang sedia ada untuk kita meluahkan kritikan, jangan sampai ianya keluar daripada saluran yang ada, sehingga keluarnya kita daripada saluran itu menjejaskan parti. Kita dah nyatakan dahulu, kalau menjejaskan parti, akhirnya parti akan tolak individu berkenaan, kerana perjuangan dan parti lebih besar, lebih penting daripada seorang individu dan personaliti. Sejarah UMNO daripada dahulu lagi telah mengajarkan kita. Tak lebih siapa. Tidak.